Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey. Ramai lagi yang belum masuk ni. Mana kelas rap panggil kawan? Baru 24, 40. Dalam 20 orang lagi ni. Belum join ni. Mana yang lain? Sekejap ada saya panggil. Panggil Indra. Dah lebih 5 minit saya bagi masa untuk you all masuk ni. Ada yang tak masuk lagi ya. Panggil. Okay, tanpa membuang masa, kita buka dululah kelas kita hari ini dengan surah Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, okay. Minggu lepas ataupun weekend hari tu, saya mohon kepada pelajar-pelajar sekalian untuk double check kita punya penghantaran assignment. Itu bukan assignment ya, penghantaran tugasan mingguan. Okay. Jangan ingat saya tak check. Saya check sebab saya nak bagi report. Puan Zadina biasanya half of our semester dia akan minta report daripada lecturer lah. Okay, so itu salah satu report your own participant dalam kelas. Okay, so ada beberapa yang memang tak update langsung dengan saya. Bermaksud dia memang tak nak hantar dah lah. Walaupun diberi peluang, ada yang saya tahu ada yang memang tak hantar. Tapi bila saya buat list tersebut, dia rasa macam benda tu kena hantar, penting. Memang penting pun. So dia hantar. Okay, ada juga kes yang di mana dia memang dah hantar tapi benda tu tak ada dengan saya, tak appear dalam saya punya folder, so dia tunjukkan bukti. So yang tu pun saya consider as you memang hantar, you memang buat lah. So yang tu pun saya tick dia sebagai hantar. Okay, so yang mana saya bagi masa sampai semalam kan. So mana yang memang tak update apa-apa, saya consider tak hantar lah ya. Okay, ada yang tak hantar langsung pun ada sebenarnya. Okay, and another one is about your attendance pun penting juga sebab kadang-kadang apa yang dilaporkan oleh kita punya kelas rep tak sama dengan apa yang saya dapat. Yang saya dapat daripada you future ada yang tak tanda. So we need to say that you are present in my class, hadir dalam kelas saya tapi lupa nak tick. So di consider as absent nanti. So saya pun double check juga dengan you all. Kalau betul tak hadir, kalau betul hadir, tick saya punya list tu. So that nanti saya akan verify by myself yang you memang hadir kat kelas saya lah. So jangan ada penipuan ya, walaupun saya tak tahu tapi Allah tahu. Okay, so minggu ini adalah minggu yang ke-8. Alright, so sedikit informasi tentang kita punya midterm test. So saya punya partner have been decided untuk adakan kita punya mid test pada minggu ini. Bukan minggu ke-9 lah, minggu ini. So saya telah pun check your schedule. So saya dapati hari Jumaat petang should be okay. Jumaat petang tak ada apa-apa kan? Betul tak? You ada kelas, extra kelas ke apa ke? Jumaat petang? Tak ada. Ada. Okay, dan semua kelas if I'm not mistaken memang tak ada pun aktiviti Jumaat petang. So ambil masa sedikit, dalam sejam macam tu lah kita akan buat midterm test. Soalan pun sikit je, ada 50 soalan. Dia nanti saya tengok balik sama ada saya nak buat sejam ataupun sejam setengah. Masa ni pun memainkan peranan yang penting sebab kalau saya drag sejam setengah, adakah probability untuk you all semak dengan kawan dan sebagainya tinggi. Kalau kita kurangkan masa, ada masalah pula dari segi line dan sebagainya. Nanti saya akan tengok balik lah. Tapi yang confirmnya adalah minggu ini Jumaat. Pukul berapa nanti saya akan bagi tahu. Saya nak tengok, saya nak tally dengan Puan Salina punya kelas. Okay, kita ada 25 soalan true and false, 25 soalan MCQ A, B, C, D. Semua objektif lah, tak ada subjek. Okay. That will be covered chapter 1 until chapter 3. Itu sahaja.
Okay, dapat informasi daripada saya. Baik, tentang assignment, penghantarannya adalah pada minggu yang ke-10. Saya mention yang tu, hari tu minggu ke-10 kan. So rasanya minggu ke-10, berapa bulan lah? Checklah sendiri nanti minggu yang ke-10. Okay. Okay, so hari ini kita nak continue dengan chapter yang keempat. Kalau hari tu kita chapter yang keempat belakang-belakang. So minggu ni kita kena ke depan balik lah. Okay, iaitu yang akan membincangkan tentang organizational environment that consists of nature of decision making and communication. So hari ni dua perkara, decision making dan juga communication separuh. Communication sampai type of communication, type of informal communication. Barriers of communication kita cover minggu depan. Okay, so are you ready to start our class now? Boleh ke? Boleh. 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 Okay, so chapter yang saya mention tadi tu, ini adalah tentang decision making sampai communication, sampai 4.2.3. 4.2.4 minggu depan. Okay, ni kita dah cover quality onwards, kita dah cover minggu lepas. So we have another one, motivation, insyaAllah lagi satu. Chapter yang keempat ni dia panjang sebenarnya. Right, so and now we need to focus apakah itu organizational environment. So sekarang ni main topik kita adalah organizational environment. So you can be imagine that you have one organization. Ini adalah company you. Okay, so surrounding, persekitaran luaran inilah yang dinamakan sebagai environment. Okay, kalau kita tengok berdasarkan definisi ini, an organizational environment is composed of forces, merangkumi semua pressure yang berada di luar ataupun semua faktor-faktor luaran, external factor, ataupun institution surrounding ataupun agensi-agensi yang berada di luar kita punya organisation that will affect the first one, performance of our company, operation that we operate in our company, and as well as our resources, our internal. Okay, so kita kena pasti ataupun kita kena ambil tahu tentang organizational environment, apa yang berubah, apa yang maintain, apa yang apa buruknya, condition buruk berlaku di luar sana, kena ambil tahu. Okay. So dalam organizational environment ini ada satu benda yang kita kena sentiasa lakukan, iaitu decision making. Okay, apa yang kita perlu lakukan as a decision maker? Decision making adalah perbuatan kita nak buat keputusan. Decision maker kita, pembuat keputusan, must select a course of action from a set of potential alternative. When we are making a decision, when we are making a decision, we must know that we cannot fit with one solution sahaja. Kita kena come up with the alternative way. Nak selesaikan satu masalah je. Okay. Supaya kita boleh pick the best solution. Tak bolehlah tertumpu pada ni je kot solution dia ni je, tak solution lain dah. Tak boleh, dia kena cari another solution. Contoh you ada target untuk tamatkan PPT. Okay, so keputusan untuk tamatkan PPT tu there is a lot of ways ataupun method untuk tamatkan PPT. Bukan kena score dalam exam sahaja. Okay, dia kena score dalam assessment juga, penilaian berterusan juga, kena hadir ke kelas juga. Okay, so there is a lot of potential alternative yang berada. Kita kena examine and at last barulah kita pick the most suitable alternative. Okay. Alright, so another definition of decision making adalah the process through which managers
identify. Ni dalam konteks of our organisation. So as a manager, dia kena identify and resolve problem and capitalize on opportunities. Pada masa yang sama, dia nak selesaikan masalah. And mestilah masalah tersebut mendatangkan peluang kepada company, bukan mendatangkan keburukan lah. Okay. Alright, there is about 2 types of decision making. Bila kita buat keputusan, sebenarnya ada 2 jenis keputusan yang kita buat. Okay, the first one keputusan yang berdasarkan program decision. Yang kedua adalah non-program decision. Apa yang dimaksudkan dengan program decision? Dia adalah satu keputusan yang structured. Yang kalau kita kata dia bulat-bulat lah benda tu, structured. Okay, a repetitive decision that can be handled by a routine approaches, yang bermaksud kita ada satu benda yang kita jadikan dia sebagai panduan ataupun guidance. Bila ada berlaku sesuatu isu, kita berpandukan kepada guidance ini. Okay, contoh rules and regulation. Okay, let's say kalau orang tu dekat syarikat dia tak ambil vaksin, contoh. Dia tak nak, dia anti vaksin. Okay, rules dalam syarikat dia tu memang ada. Contohnya ada budaya, ada polisi yang tidak boleh memudaratkan orang lain. Ada rules yang perlu mematuhi kepada syarikat punya keputusan. Tapi kalau you break that things, okay, so kita kena pandukan kepada program decision. Example dia adalah rules and regulation ni lah. Okay, benda yang konkret, benda yang kalau kita langgar, kita boleh dikenakan tindakan. Okay, so decision making in terms of the benda yang telah diprogram. Okay, and another one adalah non-program decision. Okay, kita deal with unique, unusual or exceptional problem. Benda yang tak disangka-sangka, tiba-tiba terjadi. Kita tak rancang benda tu, tak plan. Tak ada dalam kita punya short term, long term punya decision. Okay, so dia ni adalah unstructured and requires higher level management punya decision making. Siapa yang akan buat keputusan untuk non-program decision adalah top level management. For example, government decision to prevent COVID-19 by stop all the travelling outside our countries. Kan, benda tu COVID-19 ni ada benda yang tak disangka-sangka lah. Tiba-tiba je datang, terus lumpuh kita punya ekonomi, terus communication antara negara pun tersekat, kita punya travelling punya ni pun tak boleh nak dilaksanakan dan sebagainya. So itu benda yang tak disangka-sangka. So macam mana kita nak buat decision making? Biasanya orang yang berada di top level yang akan buat keputusan. So kita rakyat hanya menerima apa keputusan yang telah ditetapkan di bahagian MKN, KKM dan sebagainya. Okay, boleh beza ke program decision dengan non-program decision? Sudah tak ada orang. Boleh. Madam, kalau macam non tu kan, dia kan high level kan. Maksudnya kalau dalam satu company tu high level dia boss tu lah macam tu. Betul. CEO, bahagian-bahagian atas adalah pengarah. Dia orang yang akan tetapkan keputusan. So kalau macam pekerja biasa, supervisor, kerani, apa lagi, assistant dan sebagainya, so dia akan menerima sajalah ketetapan yang ditetapkan oleh pegawai-pegawai atasan. Boleh Azira? Boleh. Okay. Right. So ini adalah 3 type of condition under decision making. Situasi. Kalau tadi, mana saya ni? Kalau tadi 2 types of decision making, jangan terkeliru pula. Ni adalah 2 jenis decision making. Yang ni pula adalah 3 jenis condition. Situasi. Condition apa lagi maksud dia? Kondisi dalam bahasa Melayunya. Under decision making. Condition yang pertama yang kita namakan sebagai under certainty. Situasi yang di mana kita
as a decision maker, kita dah tahu dah exactly what will happen pada masa akan datang. And kita boleh predict outcome itu secara tepat, precisely. Sebab tu nama dia under certainty, dah pasti. Contohnya adalah if you put 1,000 in bank under fixed deposit all a year at 5% interest. Dia kata bila kita masukkan duit 1,000 simpanan dalam kita punya bank and bank dah nyatakan akan dikenakan 5% interest. So dalam masa 1 tahun. So within 1 year akan ditolak lah RM50. 5% daripada RM1,000, RM50. So kita takkan terkejut sebab benda tu dah dibagi tahu dan memang akan berlaku pun. Okay, itu situasi pertama. Kita dah jangka benda tu, dia punya keputusan memang tepat lah. Macam tu. Okay, condition yang kedua, under risk, di bawah risiko. Refer to future condition that are not always known in advance. Benda yang akan berlaku tak selalunya kita dapat teka dengan betul. Okay. Some information is available. Kita tahu informasi dia, tapi mungkin tak cukup untuk answer all about the question, about the outcome, tentang keputusan ni nanti tak cukup. Contoh dia adalah what is the result for my MGT028. Saya tak tahu pun result anda macam mana nanti. You all pun tak tahu result you nanti dapat A ke B ke, dapat 80 ke, 82 ke, 78 ke. You pun tak tahu. Tapi you ada information sekarang hari Jumaat ada midterm test. Minggu ke-10 kena hantar assignment yang pertama. Nanti ada pula assignment yang kedua. Okay, you rasa macam okay nak buat betul-betul. Tapi sekarang ni situasinya adalah you pun tak pasti bila you dah buat betul-betul nanti you berjaya ataupun tidak berjaya. Condition under risiko. Walaupun dah plan, kadang-kadang ada yang tiba-tiba na'udzubillah lah bila sit for exam sakit perut lah padahal study kau-kau lah. So dia mengganggu konsentrasi kita pula. Okay. Kondisi yang ketiga adalah condition under uncertainty. Kalau tadi under certainty pasti, ini adalah under uncertainty, benda yang tak pasti. Situation in which the individual cannot even assign probability. Tak boleh tetapkan pun kebarangkaliannya to each of the possible states of nature, and assumption is made that the individual has no information or intuitive judgment. Information pun tak berapa nak ada, tak boleh nak predict lah. Tak boleh nak predict, information yang kita ada pun tak ada langsung. Contoh, if I don't put an effort to study, I will not get good result. Benda itu pasti ataupun tidak pasti. Ada orang yang tak study dapat good result. So benda ini adalah benda yang tiada kepastiannya. Ada orang betul-betul study, result tak bagus. Ada orang tak study tapi result bagus. Itu adalah benda yang kita kena terima. Dia macam qada and qada. Kena percaya. Sebab tu dia tak pasti. Okay. Dapat beza tiga-tiga condition ni. Satu adalah benda yang pasti. Satu benda yang berisiko. Satu benda yang tak pasti langsung. Boleh Okay. So sekarang kita move kepada group decision making. Apa yang dimaksudkan dengan group? So you bayangkan kita ada a team, several individual in one team. So kita nak buat decision making. So it might comes from a several problem yang ada. So kita discuss what are the root cause, what are the alternative. Maybe we can use Ishikawa diagram to find out the best solution. Okay, so dalam kata lain dikata group decision making is becoming more common as organisation focus on improving customer service and push decision making to lower level. Bila kita ada dalam satu organisasi ni, tak boleh lari dengan decision making. Kena ada juga
Mesti ada. Every day we will make our decision making dalam kumpulan. Masalah datang, tak boleh nak launch produk lah, ada defect. So kita akan buat apa, brainstorming, kita akan buat ice breaking dan sebagainya to find out apa kebarangkalian masalah yang muncul. So at the end kita akan buat, okay, this is the final decision. We need to take back all the produk, kena tarik balik semua produk sebab mungkin contohlah membahayakan dan sebagainya. So itu kita punya decision making that based on kita punya major effect. Kita dah ambil kira, kita dah ambil kira dia punya dia punya cost dan sebagainya. So at the end kita akan buat decision making. So bila ada decision making ini, dia akan meningkatkan lagi kita punya bukan saja dari segi customer service, production, marketing dan sebagainya. Akan meningkatkan lagi. Sebab apa? Sebab kita nak improve. Bila kita nak improve, kita kena buat decision. Plan. Even though when we are planning something pun sebenarnya kita buat decision. Okay. Seterusnya, okay, dah habis dah topik pasal decision making. And now kita nak tengok pasal communication. Ni cakap-cakap orang senang. Senang faham communication ni adalah percakapan lah. Bila kita bercakap, kita communicate dengan kawan-kawan. Tapi zaman sekarang communication bukan saja ada verbal. Kita ada non-verbal. Siapa boleh bagi tahu kat saya contoh non-verbal communication? Okay, kalau communication verbal bermaksud saya cakap, awak dengar. Kalau communication yang non-verbal, macam mana? Siapa ada idea? Saya berkomunikasi tapi tanpa bercakap. Contohnya? Cek WhatsApp. WhatsApp. Ada lagi? Ada? WhatsApp je? WeChat. Semua yang Telegram dan sebagainya tu. Tapi ada juga communication yang berbentuk tulisan. Bila saya tulis notes, contohlah saya pergi dekat you all lah datang dekat saya punya office contoh, walaupun tak boleh kan, datang ke office, medium tak ada, so tulis nota, bawa letak dekat bawah pintu. So itu pun dikira sebagai communication, tetapi secara tidak indirectly dan juga non-verbal. Okay. So dia kata dekat sini kenapa? Okay. Kata kat sini, definition of communication, excellent in communication can do more to advance organization. So meaning to say that dalam sebuah organization is very important for us to have our communication. Okay. It's very important for us to have communication with our colleagues, communication with top level, communication with the lower level. Okay. Kalau kita tak berkomunikasi, how come we will share the knowledge? How come we will share the information? How come kita nak buat decision making tadi tu? So kena ada communication. Okay. Another definition of communication, Stoner and Gilbert kata, the process by which people seek to share meaning. Nak menzahirkan makna sesuatu perkataan tu via the transmission of symbolic message, melalui perantaraan symbolic message. Bermaksud ni kat sini ada orang kan yang tak boleh nak bisukan, so dia sampaikan dia punya message melalui symbolic message. Okay, yang kita cakap ni pun sebenarnya perkataan-perkataan yang keluar pada mulut kita ni juga adalah symbolic message. Different country will have their different mother tongue. Ada yang English, ada yang Spanish, ada yang Tagalog dan sebagainya. Okay. Bottle and Martin pula cakap, the exchange of, sekejap ya. Nyamuk pula.
Alright, so Barton and Martin pula cakap the exchange of message between people. Ada between people bermaksud kena lebih pada seorang lah, 2 atau 3 orang. So kita exchange the message between people for the purpose of achieving common meaning. For the purpose of mereka ni seorang ni faham, hak ni faham. Okay. Aman bermasuk. Right, so dikonkludekan communication ini adalah simple meaning of process exchanging information. Proses untuk kita exchange the information which involve the process of sending and receiving the information. Bila saya bagi tahu dekat you all ni, bila saya mengajar ni, saya sedang melakukan apa? Sending ke receiving information? Saya mengajar ni, saya send ke saya receive? Sending. Send. Send lah. Saya send the information to you and you akan menerima, receiving the information. Okay, so ini adalah proses dalam communication sebenarnya. Okay, seterusnya, ini adalah diagram. Okay, dalam communication, you kena faham ada beberapa medium ataupun ada beberapa channel. Okay, dia merangkumi sender, belah sini kita ada sender, dan juga yang penting lah sender dan juga receiver kat atas ni, penyampai dan juga penerima. Okay, so dia ada message yang disampaikan melalui medium apa untuk sampai kepada receiver. Bila receiver dah terima, disampaikan balik message itu kepada sender. Okay, so kita ada encoding, decoding, noise. Okay, noise ini adalah benda yang mengganggu kita punya communication process, dan juga kita ada feedback, iaitu bila kita bercakap, orang tu reply balik. Itu adalah feedback. Okay, so you kena ingatlah diagram ni. Dalam communication process, mesti kena tahu tentang diagram ni. You pergi mana-mana pun jumpa juga diagram ni. Kalau lah you belajar dalam topik communication process. Okay, so kita tengok one by one. Okay, sender tadi siapa? Dia kata anyone who wants to convey, untuk sampaikan or seek information atau mendapatkan information, ideas, concept to another person. Okay, bermaksud sender ni adalah someone yang nak sampaikan. Dia yang nak menyampaikan ataupun dia yang nak mendapatkan maklumat. Maksudnya kalau dia yang nak mendapatkan maklumat, bermaksud dia yang bertanya. Okay, ataupun dia nak dapatkan idea ataupun konsep dengan orang lain. In an organisation, the sender can be the manager. Contoh dalam organisasi, sender can be manager, subordinates, customers, supplier. Contoh dia lah. Okay, itu sender, orang yang menyampaikan maklumat atau orang yang nak dapatkan maklumat. Yang kedua adalah receiver. Yang kita mention tadi itulah, kalau saya sender, you adalah receiver. Okay, so bermaksud the person to whom the sender direct or send the message. Okay, sender akan send message kepada receiver. The number of receiver to the message can be 1, 2 or many people. So bila kita ada satu sender, it can be satu receiver ataupun lebih receiver. Okay, receiver can be more than one person. Okay, so kita ada message. Okay, tadi kita tengok balik kita punya diagram. Okay, kita ada sender. Okay, kita dah tengok pasal receiver, and now message. Okay, message ini apa? Dia boleh jadi an idea ataupun konsep ataupun information yang diformulate daripada sender to be sent to receiver. Sender nak send message kepada receiver. Message itu dalam bentuk apa? Mungkin idea, konsep ataupun information. Example, a message may be in a word spoken. Tadi saya kata itulah verbal, bermaksud
word spoken. Kita ada juga yang berbentuk written yang tulis tadi tu. Sorry, saya minum air sikit. Berbentuk penulisan. Ada orang sampaikan mesej dalam bentuk gambar melalui lukisan dia. Tapi yang hanya orang yang berseni je lah faham kot. Okay. Then apa ni? Panggil apa ya? Bukan factor. Yang seterusnya bukan point. Dia panggil apa? Sender receiver message ni kita nak panggil apa ya? Dia sebagai objek yang ada dalam kita punya communication. Boleh laku objek. So objek seterusnya adalah channel ataupun medium. The medium carrier which a message travels. Benda yang akan membawa kita punya message itu. Medium. For example, kita ada telephone and paper that can be used as a channel to send information. Nak sampaikan. Itu nama dia medium. Channel. Okay, sekarang ni saya sender, you receiver. Saya nak sampaikan maklumat tentang kita punya midterm test hari Jumaat. Saya sekarang ni tengah menggunakan medium apa? Google Meet. Good, Google Meet. Tak semestinya phone dengan paper je Google Meet ni lah laptop saya. Saya menyampaikan maklumat menggunakan channel ataupun medium Google Meet. Okay. Yang seterusnya adalah encoding. Okay, saya nak tunjuk balik. Dia kena encoding ini dia berada di bahagian sender. Dia berada di bahagian sender sini. Kalau decoding dia dah sampai kepada receiver. Okay. Encoding adalah selecting the symbol to compose a message. It involves the sender translating the information into a symbol or series of symbols before transmitting them to receiver. Ia bermaksud adalah satu simbol yang saya translate sendiri. Ni word saya ni, yang keluar pada mulut saya ni, saya encode benda tu. Okay, bila dia dah sampai kepada receiver, bila receiver dengar, dia faham, so bermaksud message itu telah pun decoding oleh receiver. Receiver faham, bermaksud dia dah decoding, dah simbol-simbol perkataan-perkataan yang keluar pada mulut saya ni, dia dah faham. Dia decoding the message. Saya encoding message, bila sampai kepada receiver, dia akan decoding the message. So dia akan interpreting meaning of words yang keluar pada mulut saya ni. Okay. Kalau saya tanya, dah makan ke belum? Saya pun dah encode. Okay, dah makan ke belum? Okay, pergi ke medium Google Meet, sampai ke telinga you all. You sebagai receiver sampai kat telinga, so you interpret, you punya otak mula beroperasi, interpret maksud perkataan saya kata dah makan ke belum. So you kata, oh, medium tanya dah makan ke tidak. So you akan terus bagi feedback. Bawah ni feedback. You akan reply kepada pertanyaan saya. It is the receiver's response or reaction to the sender message. Tindak balas. Tindak balas yang receiver akan give a feedback lah. Bila saya tanya dah makan ke belum, then you akan jawab dah makan lunch. Okay, bila receiver dah bagi feedback, this mean message yang saya keluarkan tadi tu sampai kepada you all. Bila you all dah boleh jawab soalan saya tadi tu lah. Bila you all dah boleh give feedback. Okay, so itu adalah dia punya carta alih tadi tu. Okay, tapi you kena ingat tadi dia kata ada noises. Noises ni biasa dia duduk dekat tengah-tengah sebab dia adalah benda yang akan mengganggu message, mengganggu medium yang digunakan, mengganggu sender, mengganggu receiver. So noises ini benda kita perlu elakkan sebenarnya.
Okay. Noises adalah disturbances, benda yang mengganggu that interferes or become a barrier to the message reaching the receiver, benda yang akan menghalang message itu daripada sampai kepada receiver. Okay, itulah benda yang kita perlu avoid. Okay, boleh faham tak dengan kita punya diagram tadi tu yang ada? Okay, ingat balik, ada sender, ada receiver, ada message yang disampaikan menggunakan medium ataupun channel, and you kena ingat every message yang saya sampaikan akan di-encoding sampai kepada receiver akan decoding, and the last thing, receiver akan give feedback. Boleh faham tentang kita punya communication process? Boleh. Okay. Kalau boleh, saya teruskan lagi. Formal and informal organization communication. Dalam kita punya organisasi, kita ada formal dan juga informal communication. Okay, dalam formal communication channel, dia boleh dibagikan kepada dua. Vertical communication dan juga horizontal communication. Vertical communication adalah yang mendekat ni. A communication system in which messages or information move upward dan juga move downward. So dia ni berbentuk ni lah menegak. Atas ke bawah, bawah ke atas. Bila kita kata vertical communication upward, ke atas. So bermaksud information itu berpindah ataupun move from lower level to the higher level. Mungkin supervisor nak report kepada manager. Okay. And another one adalah downward communication, bila orang atas nak bagi tahu information kepada orang bawah. Contohnya adalah managers pass the information down to all the employees. Itu bermaksud downward communication, ke bawah, orang atas kepada orang bawah. Ini vertical. Another one adalah horizontal, mendata ni ataupun lateral communication. Movement or flow of information between individual in the same level, yang berada di level yang sama. Dia supervisor sesama supervisor je. Manager sesama manager saja. Pengarah sesama pengarah saja. Itu nama dia horizontal, sama level. Okay. Yang kedua, kita ada informal communication channel. Yang tak formal lah. So kan, communication yang tak formal ni kita namakan dia sebagai grapevines. Sebagai pokok apa ni? Anggur. Bercampur banyak gugusan. Ada yang gugusan selari, ada gugusan yang berselerakkan. So tu nama dia anggur tu lah, gugusan anggur tu. Kalau kita nak relate dengan informal communication. Okay, biasanya untuk informal communication ini adalah message yang kita pass among the members are likely to be inaccurate. Dia boleh terjadi message yang kita sampaikan itu tak tepat ataupun distorted, diputar balik. Okay, so dalam kategori grapevines ini kita boleh bahagikan informal communication kepada 1, 2, 3, 4. Okay, the first one adalah single stand, gossip chain, probability chain dan juga cluster chain. Ada 4 jenis informal communication. Okay, kita akan go through one by one. The first one adalah single stand. Okay, kita tengok dulu dia punya diagram single stand. Satu garis selari yang bermaksud Mr. A bawah ni bagi tahu information kepada Mr. B. Bila Mr. B dah dapat information, dia bagi tahu kat C pula. C beritahu dekat D, D beritahu dekat E. Selari macam tu. Okay, so biasanya bila dah sampai dekat orang hujung ni, informasi tersebut dah pun tak tepat, inaccurate, incorrect.
Biasanya kaedah informal communication ini tak selalu diguna pakai. You biasa tak main dululah kalau ada sukaneka, ada family day, orang panggil radio buruk ataupun macam-macam lah nama dia. Orang depan dapat satu a piece of paper, dia tulis contohlah tengah makan malam mak masak kari dan mak masak kari dan apa contoh dan sayur lemak. Tu information yang pertama diterima. Masak tengah tadi sekarang apa? Saya pun dah lupa. Macam mana saya nak beritahu ke orang sebelah saya nanti? So bila dia dah sampai kan, mungkin kat belakang nanti information yang sampai mak masak kari je. Dah lupa dah masak sayur tadi dah tak ada, makan malam tadi pun dah tak ada. Okay. In fact, this change is the least accurate. Okay, ketepatannya adalah tidak kurang efficient in channeling information, because information that move from one another mungkin information yang kita dah sampai kepada orang-orang lain tu ditambah, ditapis and pass in the way the sender would find it interesting and juicy to convey. Dan juga ikut orang yang menyampaikan itulah nak tambah rasa macam lebih menarik, menokok nambah cerita, nak suka lagi menarik macam itulah. Okay, itu adalah single strand. You nampak dia punya diagram tadi lurus sahaja macam ni. Okay, yang kedua adalah gosip. Ni benda yang kita selalu buat hari-hari, membuat gosip. Okay, this chain is often used to convey information that is interested and non-job related. Biasanya maklumat tentang gosip adalah benda yang sangat kita rasa macam interested untuk kita ketahui, tetapi biasanya benda yang tak ada related pun dengan akademik, tak ada related pun dengan job scope dan sebagainya. Artis-artis mana ada relate dengan kita punya sebagai lecturer. Okay, the news must be interested to hear. Nama pun gosip, istilah berita tu berita yang menarik. Okay, dia kata kat sini as such when Mr. A hear it, bila Mr. A dengar, dia cepat-cepat pergi sampaikan maklumat tersebut kepada many people, lebih pada seorang, kepada kawan-kawan, kepada saudara mara, and even to the boss. Gosip dengan bos pun boleh. Okay, yang bermaksud one person tells many. Ada seorang yang ada maklumat tersebut, dia bagi tahu ramai-ramai. Okay, gosip. Kalau kita cerita pasal gosip, mana ada orang gosip seorang-seorang, mana ada orang gosip 2 orang. Mestilah ajak ramai nak gosip. Okay, ini dia punya diagram. Seorang sampaikan maklumat kepada beberapa orang. Okay. Ini untuk gosip. Yang seterusnya adalah probability. Okay. Kita tengok dia punya diagram dulu. Ada seorang sampaikan information kepada 3 orang, tapi anak panah terhadap 2 orang sahaja. Nama dia adalah probability random passing. Kita tengok balik. Mana tadi? Sekejap ya. Right, penerangan dia. Probability ini bermaksud individual may have some information that may not be interesting but useful for some people. Dia ada satu maklumat, saya ada satu maklumat yang tak menarik sangat pun, tapi berkemungkinan maklumat yang saya ada ini berguna kepada some people. Bila dia dengar maklumat tersebut, dia rasa maklumat itu berguna kepada dia. Walaupun maklumat tu ada orang yang mendengar maklumat tersebut, dia rasa macam tak penting. Ada orang rasa penting, ada orang tak rasa penting.
Okay. Okay. So he will not only relate the information to individual or groups that need to know and will benefit from the news. Okay, bila dia sampaikan maklumat tersebut, jika maklumat tersebut kena dengan orang yang that have related with that info, seorang itu akan bertindak. Tapi kalau ada orang lain yang dengar tapi orang tu rasa macam benda tu tak relate dengan dia, so maklumat itu tidak akan disebarkan. Dia diam kat situ je lah. Okay. The other people who get the news may tell others. Ini yang saya cakap tadi tu lah. Information if mildly interested but significant. Tak berapa berminat nak tahu tapi penting. Contoh dia adalah, alright, so dalam grup PPT kita, Puan Zarina kata, kepada semua yang masuk fasa 2 hari tu, tolong semak maklumat yang berkaitan sekian. Okay. Ada orang yang dia memang nama dia ada dalam senarai fasa kedua. So dia kena ambil tahulah maklumat tersebut, dia kena check dan sebagainya. Kalau dia dah siap, dia beritahu kawan dia yang sama-sama nak masuk fasa kedua. Tapi maklumat tersebut disebarkan randomly dalam grup yang sama-sama, dalam grup yang ada juga orang yang tak masuk college. So orang yang tak masuk college ni tak perlulah nak ambil tahu tentang info masuk college. You duduk di rumah. Tapi information tersebut semua orang dapat, semua orang baca. Semua orang mungkin dengar kalau ada yang call dan sebagainya. So bila benda tu relate dengan dia, dia akan bertindak. Kalau tak relate dengan dia, so dia diam-diam sajalah. Ada juga hari tu dululah masa mula-mula you all pun baru nak masuk, baru nak daftar PPT, bila Puan Zarina kata update nombor account. So untuk kemasukan allowance. So BA 002 wajiblah semua update. BA 003 tak perlu sebab dia tak dapat allowance. Tapi ada juga BA 003 tanya, nombor account ni saya nak kena update dekat mana ya? Tanya saya. Bila saya kata, awak BA 02 ke 03? Saya 03. Tu saya kata, kalau 03 tak ada allowance ya, tak perlu kemas kini nombor account. So dia termasuk dalam golongan yang nak ambil tahulah. Sepatutnya benda tu tak ada kena mengena dengan dia. Macam diagram ni you nampak. Bila orang ni sebarkan maklumat kepada 3 orang tapi hanya 2 orang je yang related. Hak ketiga ni dia tak perlu ambil tahu sebab tak relate pun dengan dia. Bila 2 orang ni bagi tahu maklumat kepada hak tengah ni, disebarkan lagi kepada orang lain. Tapi untuk yang seorang lagi ni, dia stop. Mungkin sampai situ saja. Puan Zarina bagi information tentang PPT, semua orang dengar. Dia kecilkan lagi skop dia tentang orang yang masuk asrama saja. So hanya orang tertentu sajalah. Boleh ya? Yang keempat, informal communication yang kita panggil sebagai cluster. Cluster ni adalah, kalau you nampak yang bawah sekali, the dominant grapevine pattern yang paling selalu kita lakukan. Okay, cluster ini bermaksud a person may convey information to a few chosen individual. Bila kita sampaikan maklumat, kita sampaikan kepada orang yang kita pilih. Okay, this individual then pass on the information to a few more selected individual. Bila kita sampaikan kepada orang tu yang kita pilih, orang ni pun dia akan sampaikan maklumat kepada orang lain yang dia pilih ataupun yang dia percaya. Okay, biasanya terjadi kepada orang yang nak minta bantuan. Okay, the information that is conveyed is usually interesting. Biasanya maklumat ini adalah maklumat yang menarik, yang ada job related and most up to date, yang juga informasi terkini. Contoh
contoh apa, you kata you nak dapatkan apa ya contoh ya, nak dapatkan zakat lah, mungkin you ada sedikit kesusahan nak beli laptop ke sebagainya, so you berhubung dengan siapa you nak berkongsi masalah ni, mestilah dengan selected people kan, tak ada you bagi tahu satu kelas saya ada masalah kewangan, siapa boleh tolong saya, tak ada lah, sebab kita tak percaya semua orang, so you hanya percaya, mungkin you pun terus direct dengan Puan Zarina, ada tak UiTM sediakan bantuan laptop ke, bantuan contoh you kena ada pelajar yang kena COVID, so UiTM akan bagi bantuan 100 ke 200, 100-nya. Lepas tu bila you beritahu ke Puan Zarina, bermaksud Puan Zarina ini adalah selected people yang you percaya. Okay, dan nanti Puan Zarina akan sampaikan pula maklumat ini kepada yang berkenaan lah bahagian hal ehwal pelajar. Tak ada dia nak pergi jumpa dengan hal ehwal akademik, bukan berkaitan dengan akademik, tapi berkaitan dengan kebajikan pelajar. Jumpalah dengan Dr. Azian, tanya, bincang dan sebagainya, so dapatlah solution. So inilah benda yang selalu berlaku lah, benda yang ada job related, yang interesting, yang info terkini. So yang dinamakan sebagai cluster. Kalau you nampak diagram dia, bermula pada seorang, so dia percaya kepada orang ni, dia sampaikan maklumat ini, so orang ini pula akan sampaikan kepada mereka yang dia pula percaya. Sampailah solution dapat dilakukan. Dan last sekali jumpa bendahari dan sebagainya, ada dana untuk mereka ini, so yang orang duduk kat depan ni dapatlah sedikit bantuan daripada UiTM. Boleh? Boleh ke? Ketidak orang? Boleh. Okey. Sampai sini sajalah perbincangan kita pada minggu ini, sampai 6 communication barrier. InsyaAllah minggu hadapan. Okey. Tak boleh ajar banyak-banyak lagi. Masuk kanan, keluar kiri, cari juga macam tepu dah. Okey, so hari ini apa yang kita dah cover tadi tu? Nanti kejap saya ensure. Kita dah cover about beberapa perkara. The first one, decision making. Two types of decision making. 3 types of condition under decision making. Kita masuk kepada communication, diagram of communication. Setiap dia punya item. Tu dia punya word. Setiap item ini kita dah tengok apa benda. So kita dah masuk kepada formal and informal. Kalau formal kita ada vertical dan horizontal. Untuk informal kita ada single strand, gossip chain, probability dan juga cluster. Tamat. Setakat ni ada apa-apa nak tanya? Do you have any question regarding our topics? Ada? Is it clear enough? Clear. Orang yang sama je yang jawab ni je, saya nak tengok je nama. Amirul? Yes. Yes. Panjang umur. Amirul pun bagus. Siapa lagi saya nak tengok? Amjad, okey Amjad. Okey. Okey. Syarifuddin okey. Okey, madam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nama-nama yang kadang-kadang nama-nama ni tenggelam, tak pernah pun nak berkomunikasi. Irene Diana, okey ke? Okay. Is it the wrong way I pronounce your name? Irene Diana. Diana. Irene Diana. Oh, okay, Irene Diana. Noralia, okay. Okay, madam. Syafiqah, okay. Okay, madam.
Okay. Alright. So saya dah habis dah tanggungjawab saya tentang topik kita hari ini. So saya nak share sedikit yang you all hantar hari itulah kita punya tugasan. Okay, saya nak tengok siapa lagi yang tak hantar ni. Saya tak hantar lagi report kat Puan Zarina ni, tapi kita tengok sama-sama lah kumpulan BA, kumpulan B. Kumpulan B. Okay. Alhamdulillah. Ya, kalau you tengok kita punya, saya punya data ni semua hantar untuk kumpulan B. Tak ada dah yang kuning-kuning, tak ada dah yang pangkah-pangkah. So, congrats, you have done a great job. Okay, tak ada orang yang tak hantar untuk kumpulan B ni. So complete lah semua orang daripada Alia sampailah ke Zarifah semua hantar. Even though ada sedikit masalah ataupun ada sedikit yang terlupa hantar, yang masalah teknikal dan sebagainya yang datang daripada saya dan sebagainya, tapi you are managed to complete your task. You sebenarnya dah pun completing tugasan kecil-kecil. So kita nak tengok komitmen you sebenarnya. Bila you manage to hantar benda ni, insya-Allah you punya prestasi untuk subjek lain pun sama. Saya tahu. Sebab nanti Puan Zarina pun akan bentangkan benda ni dengan kita orang lah. Untuk subjek lain, siapa yang tak hantar assignment dan sebagainya. Okay. So terima kasih, well done. Cakap tahniah kat diri sendiri. Bukan sikit ni, banyak tugasan every week ni saya bagi. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Okay. So saya harap nota yang you all dah pun siapkan tu bergunalah. Bukan saja-saja buat untuk hantar assignment saja. Tapi berguna untuk you study untuk midterm test. Okay. And another one tentang kehadiran pun sama. Harapnya yang saya letakkan dalam list tu, yang you tick manually, yang list yang saya bagi tu adalah kehadiran yang betul lah. Jangan tipu saya pula. Kalau you dah tick tu, nanti saya akan verify sendiri dalam kita punya new feature. Okay. Apa lagi? Ada apa nak tanya tak? Tentang assignment, ini tugasan ni yang every week saya bagi ni tugasan saja. Untuk assignment yang pertama, ada apa-apa masalah? Have you select your own review product already? Assignment. Kenapa Mirul? Minggu ke berapa nak kena hantar? Minggu 10 Ya, 10. Oh. Okay. Baik, madam. Syazuna nak tanya ke? Ada yang tak pasti dengan produk dia ke? Boleh je bertanya. Miss, Ya. produk apa yang sesuai? Saya pun nak tanya, contoh macam kalau Miss cadang produk yang macam teknikal ke atau macam kasut ke baju ke ataupun macam phone tu. Okey, yang saya suggest lah. Okey, kalau saya pilih produk yang dekat dengan saya, yang saya minat. Kalau from my you all punya senior, banyak yang pilih benda yang berteknologi lah. Laptop, phone, sebab senang nak cari information. Kalau perempuan ni, dia banyak review produk makanan, kosmetik, attire, tudung dan sebagainya. Nova lah, Aryani lah. Itu dia punya, itu kecenderungan dia lah.
Kalau saya mungkin saya tak pilih gadget-gadget sebab saya tak minat sangat pun. Jadi kalau saya baca information pasal gadget tu pun saya keliru juga. Apa benda RAM lah, apalah, Mbps lah. Tak apa nak faham sangat. So saya akan ambil yang relate dengan saya lah. Contoh saya suka satu brand tudung. Cloverage. Tudung yang saya pakai ni lah Cloverage. So saya suka tudung yang instant. Saya akan review produk ni lah, produk yang dekat dengan saya, yang saya tahu banyak information pasal produk tu. Jangan ambil produk yang susah nak cari information, yang information yang you dapat pun 2-3 dimension je, susah lah. So you kena pilih produk yang you memang mahir, you memang tahu tentang produk tersebut, yang ada information yang banyak. Tu tipsnya lah. Tadi mana? Ya. Contoh kalau kita pilih telefon kan. Lepas tu kita Telefon? kita beza dengan telefon yang lain boleh tak? Nak compare. Gitu. Nak buat comparison pun boleh. Tapi you kena lebih menonjolkan produk yang you pilih tu lah. Boleh? Boleh. Contohlah kalau Ain buat satu produk tu, telefon tadi tu, you compare telefon iPhone 13 dengan Samsung Flip. Contohlah. Lepas tu you nak compare dari segi dia punya spek. Tapi spek yang you pilih iPhone 13 tu kena lebih sikit lah sebab yang tu main produk. Kalau you nak tulis report, you nak buat compare sikit, boleh. Lagi? Madam. Ya. Kalau contoh macam kita tak tahu orang tu tajuk sama dengan kita, kalau kita buat sama macam mana? Kalau macam orang lain sama dengan kita ke macam mana? Okay. Kalau ada orang buat produk yang sama tak apa. Kalau kita tak tahu dia buat produk yang sama, sebab cara you tulis report dengan cara kawan you present report dia berbeza. Tak semua sama. Mungkin you punya information you dapat daripada website ni. So lain sikit lah you punya information nak compare dengan kawan you. Gambar-gambar yang you dapat pun mungkin berlainan. So dia tak 100% copy lah, tak 100% sama. Boleh je. Dan the most important thing, even though you are collecting your information dalam internet, you search je benda tu, make sure jangan you are forbidden to 100% copy and paste. Jumpa je information pasal spek handphone tu, ambil gedabuk besar, tulis paste dekat dalam report you. Tak boleh. Walaupun you complete buat assignment, tapi mungkin markah you akan sedikit rendah dengan kawan yang lain sebab you 100% copy. So you kena baca dulu, you ambil information yang hanya berguna sahaja, ataupun kalaulah ayat tu ayat yang sophisticated, yang English yang advance, you translate dululah kepada English yang biasa saja. Ni tak adalah bila saya baca, saya pun kena selak dictionary. Apa maksud dia ni? Kalau kadang-kadang apa yang you copy paste tu, you lupa nak edit. Dengan warnanya, dengan tulisannya, bold tak boldnya. So tu lagi lah nampak you copy paste. Okay, make sure you edit dululah, edit cantik, filter dulu information tu, baru letak dalam report. Lagi. Kita ada lagi 1.5 jam. Ya ke? 3.5, 4.5. 1.5 jam. Okay. Kalau you tak ada apa-apa soalan, so saya tinggalkan 1.5 jam ni. Ambillah masa ini. Jangan bazirkan masa. You buat assignment. Complete your assignment tu lah. Kalau ada apa-apa benda yang nak tanya, terus tanya. Tanya dalam WhatsApp ke apa ke. Waktu kelas ni lagi senang saya nak entertain lah. Kalau you tanya pukul 9 malam, lambat sikit lah. Kalau reply cepat tu bertuah lah. Okay, kadang-kadang lambat kalau dia bukan dalam waktu kelas lah. Okay,
Hopefully benda everything is in progress. Jangan last minute baru nak hantar, baru nak siapkan. Okay, jumpa lagi pada minggu hadapan, membincangkan lagi topik yang keempat tadi itulah, communication barriers. Okay, kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan juga surah Al-As. Amin amin ya Rabbal Alamin. Jangan lupa kita ada midterm test hari Jumaat. Okay, nanti saya akan war-warkan juga kepada 2 lagi grup saya. Ya, ada apa lagi? Ya, Syazwina. Meeting test tu macam mana? Oh, midterm test nama ni. Midterm test tu nama dalam bahasa Melayunya adalah pertengahan. Kalau you ada dulu pertengahan tahun punya test, ujian. So ini pun samalah, ujian pertengahan semester lah maksud dia. Okay, topik 1 sampai chapter 1 sampai chapter 3 yang masuk dalam kita punya test. So ini adalah test lah. Cuma kita akan buat test ini secara online. Kita akan menggunakan YouFuture. Okay, tak apa kalau tak pandai guna pun ke dah pernah guna YouFuture punya assessment? Tak pernah dengar. Tak pernah, nanti kita akan buat. Okay, YouFuture bukan saja tempat you nak tick attendance. YouFuture juga ada satu tempat yang kita boleh buat assessment, kita boleh buat penilaian ataupun buat ujian. Okay, nanti saya akan bagi guideline lah sebelum kita buat kita punya test tu. Saya akan bagi guideline, you kena klik apa, step-step dia lah. Lepas tu barulah you jawab kita punya quiz. Okay, dia you klik saja quiz tu. Quiz pula, test tu. Klik, lepas tu submit. Waktu nanti saya akan dapat lah markah you. And dalam sistem YouFuture tu nanti, kalau saya kata ujian tu sejam, you kena buat dalam masa sejam. Dia akan kira at the time you klik take test tu, dia akan dia akan dikira lah. Kalau 3, 27, 4, 27 dia akan automatically tutup. You tak boleh jawab dah. So kena betul-betul pandai bahagi-bahagikan lah. Okay, ni soalan ni yang mana dah boleh jawab, okay. Yang mana tak boleh jawab tu nanti nak double check. So kena within 1 hour juga. Boleh? Boleh, madam. Okay. Apa nak tanya tadi? Ke you all pernah guna Google Form untuk jawab test? Pernah? Google Form lah. Baru je tadi jawab account. Tadi apa account? Okay. Kalau you all request nak gunakan Google Form, lebih senang, nanti saya akan pertimbangkan. Saya akan discuss bareng dengan saya punya partner. Kalau YouFuture ni satu hal dia tak berapa familiar. Second halnya adalah dia kadang-kadang dia hang. Kalau ramai sangat orang buka, yelah bukan kita guna YouFuture untuk buat test saja kan. Untuk assignment pun ada orang hantar kat Google, ada lecturer hantar dekat YouFuture, attendance sebagainya, kadang-kadang memang dia akan hang. Tak apa, nanti saya akan discuss balik lah, kita guna Google Form. Boleh? Saya setuju. Yelah. Google Form lah. Lagi? Ada apa-apa lagi? Nak share ke? Tak ada. Tak ada Tak ada, madam. Alright. Kalau tak ada, jumpa lagi minggu depan ya. Study tau. Nak test ni. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Lah orang nak taklif tu. Thank you, madam. Salam. Terima kasih, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam.